السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من خير أمة أخرجت للناس وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق اللهم صلي وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Wa alamu anna ad-dunya daru mamar wa imtihan wa anna al-akhirata hiya darul qarar. Para jemaah sekalian, sentiasalah kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla dan hendak kita sedar dan peka bahawa dunia ini adalah satu tempat persinggahan yang sementara. Untuk melalui ujian-ujian yang Allah Ta'ala letakkan di atas bahu kita Dan untuk mencari bekalan yang sebanyaknya untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla pada hari akhirat Dan telah kita sedar bahawa akhirat ialah negeri yang kekal Yang tidak ada kesudahan lagi selepas daripada itu Setelah kita menerima anugerah yang besar Iaitulah ke syurga Allah Azza wa Jalla Para jemaah sekalian, hari ini Jumaat 3 Muharram 1445 bersamaan dengan 21 Julai 2023. Tajuk yang diberi Hijrah Pemangkin Khair Ummatin dan ambillah akhlak yang baik tinggalkan perkara yang buruk. Allah Subhanahu taala telah berfirman tentang hijrah dalam Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallahi wallahu ghafurur rahim Sesungguhnya orang yang beriman dan orang yang berhijrah dan berjuang pada jalan Allah mereka itulah yang mengharapkan rahmat Allah dan Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Surah Al-Baqarah 218. Para jemaah sekalian, alhamdulillah. Kita diberi kesempatan untuk bertemu dengan tahun baru Hijrah 1445. Dan kita berada di awal Muharram. Ana sudah sebut beberapa kali dari sudut sejarah fakta bahawa Nabi kita berhijrah dari Mekah ke Madinah bermula akhir Safar dan Nabi sampai masuk ke bandar Madinah pada 12 Rabiul Awal tahun yang pertama hijrah. Tetapi untuk perkiraan takwim Sayyidina Umar radhiyallahu anhu telah mengira daripada Muharram Karena itu kira-kira dari sudut takwim. Rasanya tidak ada kekeliruan di sini. Kalau orang kata Nabi Tahwid berhijrah pada bulan Muharram, betul dari sudut fakta sejarah. Tapi dari sudut susunan takwim bermula dengan Muharram. Maka para jemaah sekalian, kita bila sambut awal tahun, ketibaan awal bulan, lebih-lebih lagi dalam perkiraan takwim hijri, yang disusun oleh Sayyidina Umar bin Khattab ini ia itulah bermula bulan Muharram kita kena ingatlah setiap manusia ni dia perlu pada benda yang baru kalau dok mai hok lama rasa letih maka bila mari awal tahun ada semangat baru sikit digalak dan diperingatkan supaya kita naikkan semangat untuk bertaqwa untuk beribadat kepada Allah azza wajalla Bukan buat naik Facebook siapa dia memperingatkan kedatangan awal bulan sekian-sekian boleh pahala sekian itu penyebaran hadis palsu yang ditularkan dalam masyarakat. Demikian juga sebahagian daripada amalan-amalan yang disebarkan juga perlu disemak karena tidak ada sandaran daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Terbagi sebagai seorang manusia yang umur kita bergerak sehari semakin tua. Sehari semakin dekat kita dengan kematian dengan alam kubur maka kita perlu insaf kita perlu sedar kita perlu buat persiapan dan persediaan untuk mengembara ke alam kubur seorang diri yang tidak ada teman selain daripada iman dan amal dan kita bersyukur Allah taala panjangkan umur kita sehingga sampai ke saat ini kita masih lagi boleh beribadat kepada Allah azza wajalla kita masih lagi boleh mendekatkan diri kepada Allah dengan pelbagai ibadat yang disyariatkan oleh Allah azza wajalla kita jaga salat kita jaga perkara-perkara yang baik maka kita alhamdulillah tapi kalau bangun tidur pagi-pagi duk buat maksiat a duk buat benda mungkar dan benda yang tidak baik Maka kata orang Fabatnul ardi khairun min, abad, min uh, zahriha Perut bumi lebih baik daripada orang itu Daripada duduk di atas bumi Duduk atas bumi menambahkan maksiat Duduk dalam bumi Habislah setakat itu saja yang ada Maka para jemaah sekalian Nabi kita salah berhijrah daripada Mekah di akhir Safar Dan kalau kita kira dari sudut tarikh miladi ada yang mengatakan 13 September tahun 622 suatu peristiwa yang sangat besar dalam sejarah umat Islam kerana besar kesan dan pengaruhnya kepada perkembangan dakwah Islamiah ya? dan tamadun hidup manusia oleh kerana besarnya perjuangan dan pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat Betapa beratnya kesusahan yang ditanggung oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di jalan dakwah dan betapa besar kesan dan pengaruh hijrah maka peristiwa hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah diabadikan oleh Sayyidina Umar bin Khattab khalifah yang kedua sebagai permulaan bagi tahun Islam atau tahun Hijriah berdasarkan peredaran bulan. Dimulai dengan bulan Muharram agar seluruh umat manusia di setiap zaman dan tempat sentiasa terkenang akan peristiwa hijrah ini dalam usaha menyebar dan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Peristiwa hijrah dianggap oleh Sayyidina Umar sebagai pemisah di antara kebenaran dan kebatilan. Umar ketika mesyuarat dicadangkan supaya mengambil tarikh Hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai takwim bagi umat ini. Umar mengatakan al-hijratu tufarriqu baina al-haqqi wal batil. Hijrah telah memisahkan di antara hak dan batil. Tepat sekali apa yang dipilih oleh baginda Sayyidina Umar radhiyallahu anhu agar umat Islam sentiasa terpanggil untuk memperjuangkan Islam, mendaulatkan syariat serta terpanggil untuk sentiasa kita mengulangi mengingati secara semua sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada dibangkitkan oleh Allah berhijrah dan Nabi kita wafat. Maka para jemaah sekalian, hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berlaku pada tahun 62 622 itu hanya berlaku sekali saja dalam hidup baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabatnya setelah pembukaan kota Mekah pada tahun yang ke-8 Nabi mengatakan la hijrata ba'dal fathhi tidak ada lagi hijrah ke Madinah di atas nama hijrah yang besar pahala itu setelah berlakunya pembukaan kota Mekah tetapi apa yang berlaku terus menerus ialah hijrah dalam bentuk niat yang betul ikhlas kerana Allah Mengikuti Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan hijrah dalam bentuk amalan dan perjuangan jihad pada jalan Allah Azza Wajalla. Kalau kita tengok-tengok tengok dari sudut makna hijrah, ma makna al-hijrah. Hijrah, hijrah ber berarti berpindah, bermakna meninggalkan sesuatu, man hijrah. Orang ni dulu tak solat, dia kata saya sudah berhijrah. Mana sekarang dia solat. Orang dulu buat benda tak baik, mungkar, sekarang dia berhijrah kepada yang baik. Jangan sebaliknya pula. Dulu dia tak baik, dia baik, sekarang jadi tak baik hijrah. Lah. Itu karut nama dia macam tu. Jadi setiap kita boleh berhijrah dalam berbagai bentuk dalam kehidupan kita sama ada yang zahir atau yang batin senarai pendek yang saya nak sebut pada pada jemaah sekalian di sini di antara hijrah yang wajib kita lakukan ialah hijrah dengan meninggalkan apa yang dilarang dan dibenci oleh Allah dan melakukan apa yang disukai dan diridai oleh Allah azza wajalla sabda nabi sallallahu alaihi wasallam al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi wal muhajiru man hajara manah anhu artinya orang Islam itu ialah orang Islam lain aman selamat bebas daripada angkara lidah dan tangannya mana kita tak sakiti orang kita tak kena kepada orang orang itu bebas maka itu dia panggil itulah orang muslim dan orang yang berhijrah pula ialah orang yang meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah azza wajalla Hadis rawahu Ibn Hibban. Dalam riwayat lain ada sahabat bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayul hijrati afdal? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manakah hijrah yang paling afdal? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, hijrah yang paling afdal ialah kamu tinggalkan entah juramanah Allah apa yang dibenci harabuk, apa yang dibenci oleh Tuhan. Jadi di sini kita akan fokuskan hijrah kita ini Iaitulah bukan lagi hijrah tempat Tetapi hijrah perjuangan Hijratul qulub ilallah Hijrah meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla Maka dengan itu Para jemaah sekalian Setiap kita adalah berhijrah dengan membuat perpindahan dan perubahan Perpindahan dan perubahan yang mesti kita lakukan Bukan sahaja dari segi kebendaan seperti membuat perpindahan dan perubahan daripada tempat yang tidak baik di mana tempat kita duduk tidak menjalankan syiar agama kepada tempat yang baik dan selesa menjalankan ajaran agama dan membuat perpindahan dan perubahan daripada hidup susah kepada hidup yang lebih senang. Jadi dalam masalah apa yang kita nak bincangkan? Masalah ke, masalah keuangan. Sekarang ni kalau lah duit kita duduk di saham patuh tak, tak patuh syariah kita masih lagi dan menabung dalam skim-skim yang Beterlibat dengan riba hijrahlah tinggalkan perkara itu perpindahan dan perubahan juga hendaklah dilakukan dalam bidang pemikiran dan kerohanian seperti kita kena ubah pemikiran kita bahawa apa sahaja yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sunnah maka itu yang kita pegang yang kita buat yang lain-lain jauhkan dia Demikian juga sip dari sudut keruhanian Berhijrah meninggalkan sifat-sifat hati dan akhlak yang buruk Sifat dendam, dengki, hasad Sakit hati kepada orang Kita berpindah kepada sifat yang mulia dan terpuji Ia itulah sifat-sifat mahmudah yang dipuji oleh Allah Azza wa Jalla. Berpindah daripada pemikiran-pemikiran liberal kepada pemikiran Islam Dan banyak lagi senarai-senarai yang boleh para jemaah sambung selepas daripada ini setiap kita juga adalah berhijrah dalam untuk memperbaiki kelemahan diri sehingga tidak sehingga menjadi seorang muslim yang kuat yang baik dalam pelbagai-bagai sudut. Kalau kita lemah nak baca Quran pun tak boleh. Kita berhijrah kita cari guru Quran biar boleh baca Quran. Hilmah dari sudut pemikiran kita tentang agama belajarlah biar sampai kita boleh memahami agama yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam hari ni saya duk perhati tengok. Bila pergi Mekah, pergi Madinah orang yang duk cari jejak Nabi. Konon-kononnya telaga ni pernah Nabi datang. Pakak gi. Di sini tapak tepat telaga pernah Nabi kita mari dekat Masjid Quba contohnya. Dianjurkan supaya jemaah pergi pusing kawasan tu. Boleh jadi kata boleh jadi tapak kaki kita pijak tapak kaki Nabi. Kita kata ya akhi, Nabi tak suruh Nabi sallallahu tak suruh datang ke Madinah pergi cari tapak kaki tapi Nabi suruh datang ke Madinah mencari peninggalan sunnah yang ditinggalkan kepada kita Quran yang ada di tangan kita confirm 100-200% itu Allah yang ditinggalkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. tidak sibuk nak mengaji Quran sunnah Nabi yang ditinggalkan sudah ada riwayat-riwayat yang sahih dalam Bukhari, dalam Muslim dan dalam sunan-sunan yang lain kita duk cari hak pelik-pelik kita kata anjahi wallahi manusia duk cari tapak kaki tidak mencari isi kandungan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam situasi dan keadaan umat Islam yang sangat lemah dan banyak perkara yang sangat perlu kepada kekuatan dan daya saing dalam mengharapi cabaran dunia hari ini umat Islam juga hendaklah berhijrah daripada duk main slow-slow koho-koho semua buat kerjalah dengan itqan dengan betul dengan cara yang baik tapi masyarakat kita lagu itulah perangai dia. Buat ke apa tu? Memnego ko ho ho. Dok main ko ho ho ko ho. Dak buat tu sikit-sikit sikit-sikit. Jadi kita tak boleh. Kita kalau nak buat buat yang betul-betul, biar jadi kata orang supaya ada hasil dan kesan yang dapat dilihat oleh kita. Islam telah meletakkan satu gelaran kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, dia panggil khairu ummatin. Sebaik-baik umat. Ummatan wasata. Umat yang pertengahan mana tidak melampau dalam tindakan. Umat yang terpilih. Asyidda'u alal kufari ubainahum. Ketegas dengan puak kapi. Berkasih sayang sama-sama orang Islam. Itu di antara ciri-ciri khaira umatin. Umat yang kuat ini. Umat yang ada ciri-ciri yang tersebut. Maka para jemaah sekalian. Kita gembelingkan tenaga umat Islam. Jangan mudah dipermain-mainkan oleh orang yang mari berselindung di sebalik apa nama saja kalaulah perjuangan yang dibawa tidak menunjukkan bahawa mereka nak memertabatkan Islam dalam kehidupan dan juga dalam bernegara maka dalam Al-Quran telah menggariskan umat yang baik ini yang pertama umat yang menyeru kepada perkara ma'ruf Aja orang buat benda baik itulah khaira ummatin yang kedua berjuang menentang segala kemungkaran khaira ummatin yang ketiga beriman kepada Allah dengan sebenar-benar iman Sebagai yang ditegaskan oleh Allah dalam surah Ali Imran ayat 110 Kuntum khaira ummatin ukhrajat linnas Ta'muruna ta bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar Wa tu'minuna billah Jadi tiga ciri sifat ini Mesti ada barulah kita dah layak Untuk duduk di bawah gagasan khair ummatin Kita duduk di bawah kumpulan orang yang sebaik-baik ummah Biiznillahi azza wa dalam suratul hajj ayat 41 Allah menggariskan beberapa sifat para penguasa yang apabila mendapat kedudukan mereka tidak lupa tanggungjawab mereka allazina immakannahum fil ardi aqamus salah wa atau zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar walillahi aqibatul umur orang-orang yang jika kami tetap tegakkan kedudukan mereka di bumi nasai mereka mendirikan salat ha nah, ni ramai orang buat-buat menunaikan zakat pusat zakat makmur menyuruh perkara makruf ada lagi tapi nak mencegah perbuatan mungkar ini yang sukar suruh buat baik boleh nak cegah yang mungkar ini payah banyak sangat kemungkaran yang berlaku dalam dunia kita hari ini dari sudut pelbagai-bagai sudut yang sukar untuk kita senaraikan dalam khutbah yang pendek maka Allah kata tunaikan tanggungjawab ini Walillahi akibatul umur Segala urusan kita kembali kepada Allah Azza wa Jalla Maka fungsi sebagai umat yang terunggul Sebaik-baik umat hanya dapat dipertahankan Selama adanya iltizam Dan penghayatan terhadap ciri-ciri yang tersebut tadi Umat Islam hari ini khususnya Yang ada di tanah air kita Kalau tidak memiliki ciri-ciri umat yang terbaik Maka ia menjadi akan menjadi umat yang lemah Seperti buih akan diperkotak-katikkan oleh orang Hari ini kita tengok tentang kepentingan-kepentingan umat Islam kadang-kadang dipermain-mainkan dan kita sama kita umat Islam pula kau duk balah tak tahulah kuana pagi petang siang malam kita ber berkelahi sama kita maka orang lain akan naik itulah yang akan kesan buruk daripada perbalahan umat Islam apabila kita tidak ada kesatuan kita jangan lupa hijrah dan perpindahan yang besar yang teragung dalam hidup kita di mana kita dicipta untuk berhijrah Sebagaimana kita dicipta untuk diuji Iaitulah Al-Hijratu Ilallah Kembalinya kita kepada Allah Azza wa Jalla Sebenarnya kita ini sedang dalam perjalanan hijrah Menuju ke suatu destinasi yang cukup jauh dan menakutkan Perjalanan kita akan diakhiri pada salah satu daripada dua tempat Sama ada kita ke syurga Allah maja'ana minha min ahliha ya Allah Jadikan kami penghuninya atau wal'iyazubillah ke neraka kita dilahirkan ke dunia tanpa memiliki sesuatu hidup di dunia sangat sekejap dan kita akan mati dalam masa yang dekat akan dihantar ke dalam kubur oleh keluarga semua yang akan balik yang tinggal hanyalah amalan kita maka kita akan melalui jalan yang begitu jauh proses yang begitu berat Maka kalau tidak ada persiapan di atas dunia ini Bila kita nak tunggu persiapan Tunggu mati baru nak siap La. Maka kita manusia dijadikan untuk hidup Sebagai mencari bekalan ke akhirat Ujian yang Allah Ta'ala beri atas dunia ini Yang membezakan di antara hak dengan batil Yang membezakan orang itu orang baik dengan buruk Maka carilah Kebaikan-kebaikan yang boleh menjadi bekalan Kepada kita di akhirat nanti Amin Ya Rabbal Alamin Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu Taala Agar menyelamatkan kita semua daripada segala bala bencana wabak penyakit Sekarang ini kita sedang dilanda satu wabak Nama dia wabak perpecahan Bila setiap kali datangnya pilihan raya Maka perpecahan perbalahan menjadi sengketa di kara kita Jadi saya menyeru kepada yang ada di sini Letaklah kesatuan Berpada-padalah dalam perbezaan benda itu akan pergi akan datang tetapi keharmonian dalam masyarakat uhwah kita sama-sama kita mesti ditingkatkan walau apa yang terjadi jauhkanlah diri daripada perkara-perkara yang tidak baik kerana ia mengundang kemurkaan Allah Azza wa Jalla yang sangat menakutkan kita di akhirat nanti para jemaah sekalian hari ini tiga muharam bermakna hari kami depan akan datang hari uh, tasua Yaitulah hari sembilan Muharram Maka kita digalakkan supaya berpuasa Pada hari Ashura Oleh kerana hari Ashura atau hari dia Hari Khamis, hari Jumaat saja, Maka elok kita kembar Dan digalakkan supaya kita puasa dua hari Hari sembilan Dengan hari sepuluh Hari sembilan dengan hari sepuluh Dia panggil Tasu'a dan Ashura Nabi SAW sebut dalam hadis Siapa dia berpuasa pada hari Ashura Berpuasa pada hari Ashura Ah tasibu Allah Aku mengharapkan Allah Ta'ala beri kafarah selama setahun Hari Ashura Baru ni kita puasa hari Arafah Dua tahun, hari Ashura setahun Jadi oleh kerana hari Ashura ni dibesar sangat oleh puak-puak Yahudi Maka orang repot pada Nabi SAW Ya Rasulullah Yahudi yu'azimuna Ashura Nabi kata kalau aku hidup lagi tahun depan la asuman natas aku akan puasa sembilan Jadi eloknya kita para jemaah kita puasa dua hari iaitu hari sembilan dengan hari sepuluh Khamis kembar dengan hari Jumaat. Kalau kata kalau tak dapat Jumaat, ambil lah Jumaat dengan Sabtu. Paling tidak pun menyalahi Yahudi itu berlaku. Jadi para jemaah sekalian jangan lupa kalau ada orang nak buat kenduri hari kami hari Jumaat ni tangguh kita buat hari Sabtu ataupun percepatkan Jangan kita menjadi penghalang, pengganggu kepada orang yang nak berpuasa. Kalau awak tak awak tak mau puasa, malulah kepada Allah azza wajalla, malulah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kita tak nak puasa, kita pergi kacau orang nak puasa pula. Jadi hati-hati supaya kita dapat menghidupkan sunnah, menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus kita dapat meraih pahala yang besar menjadi aset yang besar apabila kita berada di alam barzah nanti. Jadi para jemaah sekalian, demikianlah keadaan kesimpulan kepada tajuk hijrah kita ni. Hijrah ni bermula sekarang. Jangan tunggu mati, mati hijrah otomatik. Kalau tak ada bekalan duduk diam seorang dalam kubur. Jadi banyaklah orang yang pergi haji yang berubah, alhamdulillah. Tapi yang tak nak berubah pun masih lagi wujud. Nak cukup pala payah nah, hodok isap okok, tak mau isap okok. Tak mau berhenti pun ada. Kita nasihat pun tak berhenti. Akhir kali doktor tentap dia masuk hospital, berhenti okok lima hari, lepas tu isap balik. Kita kata, dunia ini ujian. Kita semua diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Siapa selamat, selamatlah. Siapa yang gagal, kesi apa ni, masih lagi ruang hijrah untuk ada. Kita kembalilah kepada Allah sebelum Allah kembalikan kita kepadanya dalam keadaan diusung ke dalam kubur pada hari jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima